ਨੂੰ ਮੈਂ ਵੀ ਵਾੜੀ ਨੇ ਦਾ ਕੋਈ ਕਾਹ ਲਗੇ ਸੀ ਅਦੋ ਬੁਕੜੀ ਧਰਮ ਨੂੰ ਆਇਆ Sisina Malom Oil Depot. Kumiao tu bila tungka ke hello? Line China 33 kV you remember my young pal low oil depot so people line China Adoi ma sa adoi ma pula yang thak lom adoi ngi duwa si ke la chi Yam tuida. Ya ya ya. Song taro. Hai beri yang ke? Hai beri yang ke song taro? Song taro. Ah. Kanai makuk tanya lu ke hayu ne? Song taro ya ada lagi. Amat tengah mana kok? Ya, lagi aku nak uzi. Kau tengah apa tuwe? Tang sikit line dek. Tasan betul mana aku masa tu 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 dia tu apa? Upaya later kena pelak kau apa? Tu ni tawar siapa ini? Sini na, oil depot gi substation. Puang re. Jadi tabel ni na, mai charge tau biar eh.
ตายเรียนอะไรกี่ที่กุนมัวที่คนเดียวมาจะคนหนึ่งมาแล้วก็เราแต่ตัวฉันเสียดีก็ทำไม่ได้นะให้น้องอยู่เจ๊คนนี้ให้น้องอยู่ภาคคนนี้เนาะวันนี้บางทีต้องมาเดี๋ยว